Assalamualaikum. Dan hari ini kita akan pergi ke Kelana Jaya. Hari ini adalah untuk opening Asterik Anak Seni. Diorang punya official studio. Official studio launching yang akan diadakan di studio diorang di Park Lane Commercial Hub. Yes. Like, I'm so excited because Asterik Anak Seni, I dah lama macam I follow lah diorang punya perkembangan daripada university diorang. If I'm not mistaken, daripada zaman university diorang actually. So diorang berkembang. Now dah ada studio sendiri. I'm so proud of them. And some of them aku pernah liaise together and work together with them, which is very very professional punya actor. And kita akan enjoy our moment dekat sana. And definitely aku nak bawa you guys together with me for you guys to enjoy the launching. Also, why not? Let's go. And this is my husband. Dia akan drivekan kita ke sana. Turn left. Tajut. Oh my god, who is that girl? Oh my god, pusing sikit. Work. Yes. Ih, siapa suruh orang pedek macam ni? Kasihlah. Lawa. Asuka. Aku takut kalau ada yang curious. So sekarang ni aku dah tuju dekat korang macam mana diorang jaga SOP untuk diorang punya launching. So basically memang akan ada satu surat ataupun korang boleh nampak form tadi tu untuk kita orang isilah kalau kata kita orang pernah positive or have someone related yang positive COVID. And then macam biasa kita orang kena scan QR code, kena ambil attendance as usual sebab benda ni adalah RSVP. So basically memang ada list of names lah sebab dalam tempat diorang punya launching studio memang tak boleh ramai. Macam biasa juga kita orang kena ambil suhu. And yes, kalau korang wonder, memang sangat-sangat strict and diorang memang follow gila-gila SOP. Ingatkan ada satu je roadblock, rupanya ada second roadblock. So this is the second roadblock. Dekat sini basically aku perlu berikan aku punya form yang aku dah isikan tadi. And then dia sanitize aku. Lepas tu dia beliau pula adalah advice kalau nak pergi toilet, pergi sekarang because aku takut nanti nak kacau kita orang punya proses of the show. So apa yang korang nampak guys adalah ni Yasin. Benda ni kalau aku, dia ni kalau aku jumpa orang tiba-tiba jadi auto jemah. Aku tak boleh, kau tengok. Yes. Work, yeah. Lepas tu ini adalah dia punya stage lah. Kalau korang tengok kat depan ni, ni waktu stage dia orang waktu launching. So yes, everything macam aku cakap, ni my couple, ni husband and wife ni datang ni. So macam itulah dia. Okay, lepas tu aku nak cakap kat korang yang between kita orang memang jarak antara kita orang memang sangatlah besar. Like 1 meter 1 meter. And everyone wajib duduk dekat tempat dia orang masing-masing. So yes, let's go ahead on my vlog. Okay. Boleh tak? Abang Yoke, boleh tak masuk-masukkan lagu sikit? It's raining man, hallelujah, it's raining man. Saya nak jemputlah founder kepada Asterik Anak Seni, Alif Azam dan juga Q Katina. Hi guys. Thank you.
kita mengangkat naskah-naskah yang memang dekat pada kami dan cuba untuk membawa naskah tersebut kepada komuniti ataupun masyarakat-masyarakat yang ada di Malaysia. Betul. Tapi malam ini dia sedikit lain. Ya? Betul. Malam ini malam special. Malam ini dalam sejarah. We'll be alright, cause it's all we know. And it's only change, sunsets on the old. But we're nocturnal anyway, and this is how we know. It'll be okay, these are the times we will. Baru first time tengok video Asterik tadi. Yeah. Oh. Tak pernah tengok. Dia macam kira. Saya dengar kau orang menangis tu. Thank you. Yeah. Hari ini adalah hari pelancaran studio Asterik. Alhamdulillah, Asterik Anak Seni dah pun ada studio dan dah ada tempat sendiri. So, terima kasih untuk siapa-siapa yang sokong. And kalau korang nak buat event ke apa-apa ke, tak kisahlah event nak buat party ke, nak buat event takkan-takkan gambar ke, nak buat makan-makan ke, korang boleh sewa tempat ni. Korang akan bagi best prize. Happy sebab macam dah jauh dah street jalan. Itulah. Okay, ini adalah impian Asterik dan kami dah mempunyai tempat. So, marilah kalau siapa-siapa nak sewa, boleh contact Asterik Anak Seni Instagram. Tempat ni kita boleh buat macam-macam. Boleh buat theater, boleh buat screening, boleh buat rehearsal. Boleh buat gallery juga, maybe. Boleh host exhibition, maybe. So, boleh contact Asterik Anak Seni untuk sewa tempat ni lah. Okay, thank you so much kepada yang datang. Hopefully korang enjoy the space. Thank you. Thank you so much for supporting Asterik until now. Now we have a studio for everyone to come untuk buat show, untuk buat anything that you like.
for art or anything lah, just come contact us, contact Alif and the studio. The studio, alright? Nampak? The studio is yours. Okay, go back to baby. Okay, if you want to know more about promotions, deal or whatever, do check out our IG because we have a lot of news and promotion going on. So, we can't wait to see you guys! Yeah. Alright, IG, Facebook and Twitter. See you same, Asterik Anak Seni. Alright, see you guys! Hi guys, nama aku Alif. Daripada Asterik Anak Seni dan sekarang ni kita baru saja habis launching studio Asterik Anak Seni. So, so guys, korang sangat-sangat mengadukan kalau korang semua nak datang tempat kita, nak buat us, nak buat apa-apa event yang korang rasa sesuai, jom buatkan korang. Korang berdua as a co-founder, korang start daripada 2015 sampai sekarang dah ada studio, korang sangat-sangat mengadukan untuk contribute kepada community dan nak buat sama-sama dengan korang. So, jom check it out tempat kita, Asterik Anak Seni Studio. Datang di video sini, okay? Korang boleh klik the link down below. Bye! That's the end of my vlog for today. Hope you guys can click the link down below for you guys to get updated about Asterik Anak Seni and definitely please support theatre industry Malaysia. Okay, bye guys. See you again on my next vlog. Bye. Wah, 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 wah. Asterik Anak Seni, keluarga kita tempat kita.